Macam ni. Besar weh. Boleh masuk kepala weh. Kau rasa? Assalamualaikum and hi. Jangan lupa subscribe yang tengok channel aku ni. Bye. Assalamualaikum and hi. Welcome back to my YouTube channel. So, siapa yang baru sampai kat channel ni, minta tolong korang untuk subscribe. Thank you so much. Okay, untuk video kali ni aku nak share dengan korang. Aku dah beli satu produk ni, airfryer from channel YouTube Yasmin Aisyah. Aku tahu dia cuma promo untuk Lazada. So, korang macam korang tengok kat sini. Akhirnya aku beli benda ni. Harga dia RM113. So, sekali dengan postage semua dalam total dalam RM125 macam tu lah. Kalau boleh tengok detail ni. So, aku akan share link dekat bawah. Kalau korang nak beli, korang boleh tekan link. So, ni airfryer yang aku beli dekat Lazada. So, airfryer ni kau tak? Besar kan? So, 4.5 liter. Actually dia no brand, tapi okay lah, multi-function punya airfryer kan. So, aku tak nak cakap banyak lagi. Jom kita tengok aku unboxing. Dia shipping daripada Temeloh dekat KL. So, hampir masa dalam 4-5 hari macam tu lah, hari bekerja kan. Besar gila weh. Mana dapat dengan harga RM114 macam tu lah kan. So, inilah. So, kita unboxing, okay? Tadi kikih tak tu yang unboxing macam ni. Ni macam orang cakap ibu-ibu tu, siapa yang nak beli tu boleh lah beli sebab murah je kan. 114 ringgit. So, okay, macam ni. Kita buka sama-sama. Wow. Okay. Not bad, dia kamu. Oh my god guys, tengok guys, cantik gila guys, besar gila guys. So dia biasalah dia ada polystyrene sebab tak nak bagi pecah kan. Why not? Oh, dia ada tangkai pemegang macam ni. Nampak tak? Okay, so macam mana korang tengok dekat depan ni. Kita unboxing sama-sama guys. So baru lagi, memang wow. Okay, yang penting sekali dia ada pegang macam ni. So senang korang nak angkat, nampak tak? Besar ni. 4.5 liter, korang rasa? Nampak tak besar gila? So yang penting dia ada 3 pin punya plug. Memang yang Malaysia punya lah kan. Okay, buat thumbnail dulu lah. Aku rasa dia punya kipas kat belakang ni. Kalau macam korang tengok belakang ni, ini kipas dia. Dekat sini dia ada timer dengan suhu lah. Kalau korang tengok dekat depan ni, suhu dia. So suhu dia 80 darjah Celsius sampai 180. Okay, untuk timer dia juga ada 5 minit sampai 30 minit. Kalau macam dekat atas ni korang tengok. Okay, dia ada tunjuk macam mana nak pakai. Untuk ni berapa. Untuk daging, nak kena bakar berapa suhu dia, ayam berapa, nak buat kek, ikan, semua ada kat sini. Okay, so memang simple dan perfect. Nanti kita kena unboxing dan kita buka plastik dia. Sebab buka plastik yang best ni. Siapa nak tengok aku buka, siapa nak tengok aku pakai ni, korang tunggulah next video ni. Kalau aku buat masak-masak apa-apa kan, aku pakai air fryer ni, okay? Okay, kat sini dia ada macam satu notis. Dia cakap dekat sini, please preheat the air fryer 30 minutes when firstly used. Do not touch the hot surface when using. Okay, so korang tak boleh sentuh lah. Kalau panas, sebab benda ni dia akan panas. Tak payahlah sentuh panas-panas. Kau kenapa sentuh panas-panas? Kat sini lah, supaya senang beringat lah kan. Tekan bawah dia. Cantik weh. Ni buka plastik ni. Ni baru unboxing kan. Adalah berat sangat, tapi berat jugalah kalau pegang lama-lama kan. Cantik guys. Kau rasa? Thumbnail sekali lagi lah. Ini cara buka dia. Oh, tarik macam ni je. Okay, kat dalam ni pula kita tengok. Okay, ada lagi benda. Macam ni. Besar weh. Boleh masuk kepala weh. Kau rasa? Masuk kepala pun muat. So kat dalam ni dia dapat piring ni untuk korang letak dalam ni lah kan. Untuk korang letak kat dalam ni macam ni. Macam dia tunjuk ni. So dapat, oh ni apa? Ni tempat kaki dekat bawah ni. So korang boleh pasang kaki bawah ni untuk letak dia macam ni. Tak nak bagi bergerak. And then dapat manual book.
Dia tunjuk dekat korang nak masak berapa minit, daging, ayam semua, fries, nugget, nak bake pun boleh, nak buat cake pun boleh, nak buat roti pun boleh. So memang multifunctional air fryer lah kan. Macam niaga pula aku. So macam ni je. So kita masuk macam ni je. Macam tu. So kalau macam nak buka, tarik macam ni. Kalau nak masuk, letak je macam ni balik. Okay, dan so air fryer ni harga dia murah je macam aku cakap tadi. So siapa nak beli, aku akan letak link dekat bawah. So korang boleh klik link down below. Macam video tu kan ni kot aku rasa. So kita dah penghujung rancangan kita. So jangan lupa like, comment, share dan subscribe. Kita akan jumpa ke next video. Siapa yang tengok video ni from first sampai akhir, thank you so much. Siapa yang sokong aku daripada mula sampai sekarang, alhamdulillah, terima kasih so much. Korang memang banyak sokong dan support aku. So kita akan jumpa ke next video. Bye. Assalamualaikum.